Kerajaan dan pembangkang telah memainkan peranan masing-masing dalam memastikan belanjawan 2021 menepati kemahuan rakyat. Menurut penganalisis politik Universiti Sains Malaysia USM Profesor Dr. Siva Murugan Pandian, keputusan pengurusan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP meluaskan kelayakan fasiliti iSinar merupakan sesuatu yang dinantikan oleh rakyat. Jelas beliau, usaha yang digerakkan oleh ahli parlimen kerajaan dan pembangkang itu dalam mengutarakan pandangan demi rakyat. Saya percaya ini juga berdasarkan kepada hubungan secara konstruktif, engagement di antara pelbagai pihak yang telah membolehkan ia mendapat perhatian daripada pihak KWSP. Pasti kerajaan telah memainkan peranan mereka sebagai kerajaan yang berfungsi. Pembangkang juga telah memainkan peranan mereka sebagai pembangkang yang berfungsi dengan memainkan peranan sinar dan timbang. Serta suara-suara dalam kerajaan sendiri yang mengutarakan pelbagai cadangan termasuk apa yang telah kita lihat semalam. Sebenarnya adalah demi rakyat. Supaya rakyat boleh menikmati habuan serta memastikan bahawa mereka yang berada dalam kanan terdekat itu telah terpelihara kelanjutannya dari sudut maruman mereka sendiri dan sudah pasti dalam keadaan COVID sampai sini yang perlu kita utamakan adalah bagaimanakah kita mampu merayakan kepimpinan, bagaimanakah soal rakyat, kelanjutan dan juga keperluan kemahuan mereka itu menjadi terah induk dalam kita menentukan pahaman politik kita. Beliau juga berpendapat belanjawan 2021 sangat penting ketika negara sedang berdepan dengan krisis nasional, jadi ia perlu mendapat persetujuan semua pihak. Jelas beliau, belanjawan 2021 bersifat inklusif yang membolehkan negara bergerak ke hadapan dan mementingkan kemahuan rakyat. Yang penting di sini adalah persetujuan bajet itu akan membolehkan kita ke hadapan. Kita boleh menentukan apa saja perbezaan yang wujud sekarang ini supaya yang diutamakan adalah rakyat. Bermakna perdebatan yang berlaku sejak beberapa minggu selepas bajet digunakan persetujuan adalah bukannya untuk melihat sama ada kerajaan terlemah atau tidak, bukannya untuk menunjukkan sama ada pembangkang itu kuat atau tidak, tetapi bagaimanakah dalam keadaan krisis nasional kita boleh bersama baik kerajaan atau pembangkang dan bagaimanakah kerajaan sendiri bersifat inklusif untuk mengambil kira pelbagai pandangan di dalam agenda membesarkan bajet ini. Jelas beliau, setiap perbahasan selepas belanjawan 2021 dibentangkan bertujuan untuk memunikannya demi kepentingan rakyat yang terjejas akibat COVID-19.